Perdana Menteri seru komuniti China beri mandat lebih kukuh kepada Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-14 ini. Datuk Seri Najib Tun Razak menegaskan BN yang lebih kuat akan memastikan kestabilan politik sekaligus menguntungkan masyarakat Tionghoa yang rata-ratanya golongan peniaga dan usahawan. With a strong mandate, it will be 3.7% or rather 3.7 ringgit to $1. Eventually, by the end of this year, that is the prediction, 3.7 or below 3.8, between 3.7 to 3.8. Maknanya, $1 equivalent to 3.7. That is the global market talk or market prediction. Again, tuan-tuan, kalau market confidence was so higher, siapa? Who will benefit? Masyarakat Tionghoa will benefit a lot. Berhubung isu keselamatan, beliau yang juga pengerusi BN memberi jaminan keselamatan di Sabah di bawah pentadbiran BN. The last almost now 2 years, yeah, there's been no kidnapping. And I'm talking to President Duterte, I'm doing things together with the Philippines. Because why? Because I want Sabah to be safe. Sabah under Malaysia will be safe. That is my undertaking to you. Tambahnya, sejumlah RM250 juta ringgit diperuntukkan kepada Zon Keselamatan Pantai Timur Sabah setiap tahun bagi menjaga keselamatan di perairan Pantai Timur Sabah.